Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada penonton channel Kesihatan Malaysia. Topik kita pada hari ini adalah enam kesan alkohol pada otak. Secara keseluruhannya, alkohol dikaitkan dengan 200 penyakit dan masalah kesihatan. Kesan negatif alkohol pada otak berlaku hanya dengan selepas beberapa gelas minuman. Kesan yang pertama adalah kerosakan kekal pada otak dan sistem saraf. Peminum tegar dan orang yang minum alkohol dalam kuantiti yang banyak pada satu masa boleh menyebabkan kerosakan kekal pada otak dan sistem saraf. Alkohol adalah toksin, jadi kesan utama terhadap tubuh apabila diminum berlebihan adalah berbahaya. Apabila alkohol memasuki tubuh, ia bergerak daripada perut dan usus terus diserap ke saluran darah. Ke pelbagai organ badan. Dalam organ hati, jumlah tinggi alkohol dalam darah akibat minum banyak membebankan kemampuannya untuk proses alkohol. Akibatnya, alkohol yang banyak ini mengalir daripada organ hati ke bahagian tubuh yang lain seperti jantung dan sistem saraf tunjang. Seterusnya, Alkohol akan menembusi dinding pelindung darah otak ataupun blood brain barrier dan merosakkan neuron otak secara terus. Terdapat lebih 100 bilion neurons yang bersambungan dalam otak dan sistem saraf tunjang. Sebagai bahan toksik, meminum alkohol dapat merosakkan dan juga membunuh neurons. Kesan yang kedua Alkohol melambatkan neurotransmitter GABA ataupun gamma amino butyric acid. Alkohol selalunya dikatakan sebagai depresen ataupun penenang kerana ia memperlahankan signals yang dihantar antara neuron. Apabila seseorang minum alkohol, dia akan merasa kesan penenang ataupun depresen pada otak iaitu pengurangan fungsi tubuh dan saraf. Beberapa proses automatik otak yang dikawal oleh cerebellum dan cerebral cortex menjadi rosak atau lambat seperti pernafasan, keseimbangan badan dan pemprosesan maklumat baru. Tambahan lagi, alkohol merencatkan neurotransmitter GABA. Fungsi neurotransmitter ini adalah sebagai kimia pembawa signal ke seluruh tubuh dan memainkan peranan besar dalam mengawal tindakan, emosi dan aktiviti fizikal. Apabila alkohol melambatkan neurotransmitter GABA, itu yang menyebabkan peminum mengalami pergerakan yang lesu ataupun bergerak lambat, bercakap perkara yang tidak jelas ataupun perkara yang tidak dipahami dan mengalami tindak balas tubuh yang lambat. Sebaliknya, alkohol menyebabkan pembebasan cepat Neurotransmitter glutamate iaitu kimia yang mengawal dopamin pada bahagian otak dan ini menciptakan perasaan gembira dan selesa yang ramai kaitkan dengan meminum alkohol. Kesan yang ketiga adalah alkohol mengecutkan otak dan mengurangkan jisim otak manusia. Alkohol mengecutkan otak dan mengurangkan jisim otak terutamanya bahagian hippocampus yang berfungsi untuk mencipta memori dan berfikir secara logik dan waras. Kerosakan pada bahagian hippocampus akibat alkohol dan kejadian blackout ataupun memori terpadam membawa kepada hilang ingatan ataupun kematian sel otak. Apabila seseorang minum alkohol, biasanya dia akan mengalami kejadian blackout iaitu memorinya terpadam tentang kejadian yang berlaku semasa dia minum. Kejadian blackout yang berulang kali iaitu sebagai tanda jelas seseorang itu minum berlebihan boleh mengakibatkan kerosakan kekal yang menghalang otak daripada mengekalkan memori baru. Sebagai contoh, Seseorang peminum mungkin boleh mengimbas kembali kejadian lepas dengan jelas dan sempurna tetapi dia tidak mengingati perbual tentang perkara tersebut beberapa jam kemudian kajian pada tahun 2021 dalam scientific report menunjukkan minum banyak alkohol ataupun binge drinking iaitu meminum kuantiti alkohol yang banyak dalam satu masa boleh menyebabkan kehilangan isi padu otak para pengkaji menemui mereka yang mempunyai masalah penggunaan alkohol memiliki otak yang kurang jisim berbanding dengan mereka yang tidak mempunyai masalah penggunaan alkohol. Dalam kes yang ekstrim, minum terlampau banyak alkohol dengan terlalu cepat boleh mengakibatkan peminum tidak sedarkan diri ataupun koma, yang mana perkara ini berlaku akibat kematian sel badan. Kerosakan otak boleh berlaku dengan episod minum banyak yang kerap yang mana kerosakan ini memberi kesan jangka panjang dalam proses pembelajaran dan memori. Kesan yang keempat, alkohol merosakkan pertimbangan dan melemahkan pengawalan diri. Alkohol merosakkan pertimbangan ataupun penilaian peminum dan melemahkan pengawalan dirinya. perkara ini dapat mendorong peminum untuk terlibat dalam perbuatan berisiko seperti memandu dalam keadaan mabuk dan melakukan seks tanpa pelindung. Dan jika seseorang sememangnya mempunyai masalah mental seperti kemurungan dan bipolar disorder, alkohol akan memburukkan lagi keadaannya dan meningkatkan perubahan mood. Binge drinking ataupun minum banyak gelas dalam satu masa memberi kesan kepada cerebellum iaitu bahagian otak yang mengawal keseimbangan tubuh dan korteks yang bertanggungjawab dalam menerima dan proses maklumat baru apabila bahagian ini direncatkan peminum akan merasa pening dan terhuyung-hayang ketika berjalan dan mempunyai penglihatan yang kabur ataupun penglihatan berganda serta susah untuk memberi perhatian kepada perkara yang berlaku di sekeliling mereka kesan yang kelima adalah peningkatan toleransi badan terhadap alkohol dan kebergantungan pada alkohol. Mereka yang minum alkohol secara tetap akan menyedari alkohol tidak mempunyai efek yang sama pada mereka seperti mana sebelumnya. Dan dengan tabiat minum yang kronik, elemen penyambung dalam bahagian otak untuk bahagian sistem gajaran boleh menjadi usang dan hilang sebahagian fungsi normalnya. Anda membina toleransi pada alkohol dan lama kelamaan anda tidak rasa sebagus yang anda pernah rasa dengan jumlah alkohol yang sama. Perubahan pada otak ini juga merubah perangai peminum pada alkohol. Mereka menjadi lebih cenderung untuk mencari alkohol dan bergantung padanya untuk menghadapi perasaan negatif. Selalunya apabila seseorang mula minum, dia minum untuk dapat perasaan baik. Tetapi apabila dia minum dengan lebih kronik, dia perlu minum untuk mengelakkan perasaan buruk. Kesan yang keenam adalah keburukan alkohol pada otak remaja lebih parah. Mereka yang berusia bayi sehingga 25 tahun lebih perlu untuk diharamkan dan dilarang sama sekali daripada minum alkohol kerana kesan mudarat alkohol pada otak dan badan mereka sangat besar. Tidak ada paras selamat untuk remaja minum alkohol. Paras selamatnya adalah tidak minum sama sekali. Mereka yang berusia muda ataupun remaja akan mendapat risiko kerosakan akibat alkohol yang lebih besar kerana otak manusia masih lagi berkembang dan membesar sehingga manusia berumur 20-an. Dan meminum alkohol ketika usia remaja dapat meningkatkan kadar kerosakan otak yang sedang berkembang dengan lebih parah. perkara ini juga boleh mendatangkan permasalahan berkaitan alkohol di kemudian hari. Alkohol dapat merubah bagaimana otak berkembang pada mereka yang berusia bawah 25 tahun. Otak remaja masih sedang membesar dan bahagian otak yang mengalami perubahan yang paling besar adalah frontal lobe dan hippocampus. Bahagian ini berkait dengan motivasi, pengawalan saraf dan ketagihan. Alkohol adalah neurotoksin yang bermakna ia boleh merosakkan otak. Antara kesan penggunaan alkohol adalah ia menghalang penyerapan vitamin B yang mana perkara ini menggagalkan otak untuk berfungsi dengan betul. Meminum alkohol dalam jangka masa yang panjang membawa kepada pelbagai kerosakan ataupun kerosakan otak berkaitan alkohol alcohol related brain injury. Antara simptomnya termasuk masalah pembelajaran dan memori, keseimbangan dan kemahiran yang lemah dalam membuat keputusan. Terima kasih kerana menonton channel Kesihatan Malaysia. Sila subscribe, like dan share channel ini untuk mendapatkan video menarik setiap bulan.